Oke, kita korek. Ini kolam tadahan ya. Sekarang korek. Ini sebelum korek, setelah korek kita ambil gambar lagi. Oke, air jernih. Memang jernih ya, tengok. Sangat-sangat jernih air dia. Sana lagi ada satu kolam tanahan tuh orang lainnya. Besin ini tengok. Bukit. Macam-macam. Pasir semua korek balik, simpan guni, susun macam ni. Kita bina balik kolam tadahan air gravity. Oke, ini sudah tertimbus. Lepas ya. Tengok. Jernih airnya. Pasir kita korek masuk guni. Korek masuk guni balik macam ni. Pasir pun pasir sungai bagus ni. Pasir sungai.